اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحب سيدنا محمد اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته إنك تمل ما بدانا من كتاب لطائف المنان في مناقب ابي العباس مرسي وشيخ ابي احسن العارف بالله تعالى سيدي امامنا عطاء اسكن دري قدس الله سره لو من نبي ثواب الفاتحه اللهم صل على سيدنا يا نعوده يا نسعى. ربي بحب للنبي وآله الله الله. الله الله ربي بحب للنبي الله الله أبدل الهوى بصالحين. قال الإمام ابن عطاء إلا السكندري قدس الله سره ونفعنا الله بعلومه. وسمعت شيخنا ابا العباس رضي الله عنه يقول كان الشيخ قد قال لي ان اردت ان تكون من اصحابي فلا تسال من احد شيئا فمكثت على ذلك سنه ثم قال لي ان اردت ان تكون من اصحابي فلا تقبل من احد شيئا فكان اذا اشتد الوقت علي اخرج الى ساحل بحر الاسكندريه التقط ما يرميه البحر بالساحل من القمح حين يرفع من المراكب فانا يوما على ذلك واذا عبد القادر النقاد كان من اولياء الله يفعل كفعلي فقال لي اطلعت البارحه على مقام الشيخ ابي الحسن فقلت له واين مقام الشيخ؟ فقال عند العرش فقلت له ذاك مقامك. Tanazzala laka syekh fihi hatta ra'aitahu. Ya. <coughs> Jadi dalam ni cerita satu ketika saya mendengar Sidi Abu Abu Musi radhiyallahu anhu menyebutkan Imam Abu Hazan Syazuli guruku menasihatkan kepadaku. Yang ni nasihat kepada Imam Abu Musi. Kalau kamu hendak menjadi daripada kalangan orang yang bersohbah sahabat denganku, maka jangan bertanya kepadaku sesuatu pun ataupun jangan minta kepada aku satu pun maksud jangan bertanyalah. Macam ha? ah. jangan fala tasal min ahadisha. Jangan minta kat siapa-siapa satu pun. Kata Allah ni. Jangan minta siapa-siapa. Maka saya turut nasihat ini sampai setahun. Kemudian tiba-tiba guru kata kepada saya lagi. Imam Zilli kata, "Kalau engkau nak menjadi sahabat yang mendampingiku jangan terima daripada sesiapa satu pun tadi tak boleh minta ni tiba-tiba tak boleh terima maka bila keadaan saya bersangatan susah waktu tu saya keluar kepada tepi-tepi pesisiran pantai di Iskandaria saya jumpalah apa-apa saja yang orang buang lah. saya buangan daripada tepian laut Ketika, iaitu ada gandum dan sebagainya ketika orang angkat nak buat naik ke dalam Uh, kapai bahtera jadi ada yang tak mau tak mau depa buang lah. maka tiba pada hari tersebut saya jumpa Abdul Qadir An-Naqat siapa beliau daripada Aulia Illah dia pun buat macam saya juga dia tengah duk buat macam saya jadi dia pun mai cari kalau ada ada orang dah tak mau maka beliau kata apa pada saya semalam saya dianugerahkan melihat kepada saya tengah nak cuba cari tengok maqam Imam Abu Hassan Syazuli. Maqam dia di mana ya Allah? Maka saya katakan di manakah maqam Syekh? Bila saya ditanya mana maqam Syekh? Saya jawab di sisi Arash. Faqultu lahu zaka maqamuk. Hmm. Stani wahda. Faqala li ittala'tu al-bariha ala maqam Syekh Abi Hassan. Fakultu lahu ina maqam syekh. Oh, tak. Sini Abang Musi kata kepada beliau. Kalau betul yang semalam, cuba duk tengok maqam syekh. Jadi, kamu dapat tak jumpa di mana maqam Imam Abu Hassan Syazli? Maka beliau kata semalam yang saya nampak di arash maqam beliau. Maka Imam Abu Musi pun jawab, Zaka maqamu. Itu maqam kamu. Syekh yang turun untuk jumpa kamu di situ. Sampai kamu dapat berjumpa dengan Syekh jadi ini kisah bagaimana kalau orang kata tak layak nak jumpa Rasulullah SAW. Satulah. Tapi kalau dia rasa macam Alhamdulillah saya jumpa Nabi SAW. Sekian, sekian, sekian. Maksudnya kalau pada maqam baginda SAW Malaikat Jibril pun tak boleh nak gapai. Tapi baginda yang sudi turun kepada maqam Malaikat Jibril. Baginda yang sudi turun kepada maqam para malaikat pada maqam ahli-ahli syurga, pada maqam sekian-sekian-sekian. Sampailah mampulah mereka berjumpa tadi kerana kemurahan hati baginda Rasulullah. Bukan kerana maqam mereka yang tak pergi pada maqam Nabi Rasulullah. <coughs> Suma dakhaltu ana wa huwa ala syekh. Falamma staqarra binal majlis al syekh radiyallahu anhu. Ra'aitul barihah Abdul Qadir an-naqad fil manam. Faqala li arshiyun anta am kursi. Faqutu lahu da'an الطينه ارضيه والنفس سماويه والقلب عرشي والروح كرسي وسير مع الله بلا اين والامر يتنزل فيما بين ذلك ويتلوه الشاهد منه ريما ومسيته سيكون اجار دري جم جيتابي جمبا شيب وسنجذري اجار هذا عبد القادر النقاد نقاتلنا ولي الله جيدب جمبا بلا ما يكا جمبا لدولا ما اجليه كتايما semalam saya jumpa Abdul Qadir An-Naqad dalam mimpi. Ha, saya pergi jumpa dia. Dia tanya saya dalam mimpi. Oh. Alhamdulillah wa alhamdulillah. Di mana maqam wahai tuan guru? Adakah arash ataupun kursi? Maka saya jawab kepada dia. Tak perlulah mengambil berat tentang kau tersebut. Kalau yang kau nak cari maqam tanah itu adalah bumi. Atina tu ardiyatun. Kalau nak cari maqam nafsu, samawiyatun adalah langit. Langit-langit. Kalau yang kau cari adalah maqam wal qalbu arshiyun adalah arash. Wal ruh kalau cari maqam ruh adalah kursi wal hay sirku adalah bersama dengan Allah iaitu tidak ada tempat baginya. Wal amru yatanazzalu fi ma baina zalika wa yatluhu shahidu minhu. Sentiasa mendapatkan beliau mendapatkan madad pada Allah azza wajalla. Sikit lagi. وقدم بعد الدالين على الله الى الاسكندريه فقال الشيخ مكنود الدين اسمر رضي الله عنه هذا الرجل يدعو الناس الى باب الله وكان الشيخ ابو الحسن يدخلهم على الله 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 فدي ada sebahagian daripada orang yang menyeru ke jalan Allah masuk ke Iskandaria depa ni adalah pendawah-pendawah yang menyeru orang ke jalan Allah waktu tu si al-sheikh makduddin asmar ada dekat situ Sidi Makinu Asma kata apa? Maika ni adalah lelaki-lelaki yang menyeru manusia ke pintu Allah. Adapun Syekh Abu Hasan Syazuli memasukkan orang terus ke dalam pintu. Ha? Pintu tersebut. Bukan hanya seru ajak pergi pintu eh. Tapi Imam Azuli ajak terus bawa masuk dalam pintu. Wa qala Syekh Abu abbas radiyallahu anhu kuntu ma'a Syekh Abil Hasan radiyallahu anhu bil Mana? قيروان وكان شهر رمضان وكانت ليلة جمعة وكانت ليلة سبع وعشرين فذهب الشيخ إلى الجامع وذهبت معه فلما دخل الجامع وأحرمه رأيت الأولياء يتساقطون عليه كما يتساقط الذباب على العسل فلما أصبحنا وخرجنا من الجامع قال الشيخ ما كانت البارحة إلا ليلة عظيمة وكانت ليلة القدر ورأيت الرسول صلى الله عليه, صلى الله عليه وسلم وهو يقول يا علي طهر ثيابك من الدنس تحظى بما الله في كل نفس. مكّا. جماعة يجلس تامو. كاتس يا بابا موسى. سنتي كتير سير إمام أبو حسن شادولي بقيروان ما تفهم. وقتو توبال رمضان. في تونس. في تونس. مدينة تونس. pada malam Jumaat dan malam 27 Ramadhan. Saya pergi bersama dengan Syekh Abu Hassan Syazuli pada satu masjid. Bila sampai di sana, ha, maka kami pun lihat para awliya telah turun. Mai bertemu bersama-sama dengan Syekh seperti macam mana lalat datang hurung pada madu bila banyak-banyak macam tu. Ya, abang kata ramai ya. Bila dah selesai pada sepanjang malam tu, menjelmanya pagi kami keluar pada masjid tu kata Imam Abu Hasan Syaudli kepada saya yang ini kepada Sidi Abang malam semalam adalah malam yang sangat agung ia adalah malam itu qadar saya melihat Rasulullah SAW dalam perhimpunan tersebut baginda menyebut kepada aku Ya Ali, wahai Ali tahir siyabak bersihkanlah pakaianmu minad danasi daripada kekotoran tuhza bima dadillahi fi kulli nafas lalu engkau akan mendapatkan madan Allah pada setiap nafasmu Qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma thiyabi?" Lalu saya pun bertanya kepada Nabi yang sana, "Apa yang dimaksudkan pakaianku itu yang perlu disucikan daripada kekotoran?" Qala, maka jawab baginda Sallam. alaihi "Ya'lam anna Allah Ta'ala qad khala'a 'alayka khamsa khila'. Khila'atil mahabbah wa khila'atil ma'rifah wa khila'atil tauhid wa khila'atil iman wa khila'atil Islam." Ketahuilah bahwasanya Allah Ta'ala telah pun memakaikan kepadamu dengan lima daripada pakaian. Yang pertama adalah pakaian mahabbah, yang kedua pakaian ma'rifah, yang ketiga pakaian tauhid, yang keempat pakaian iman, yang kelima pakaian Islam. Kaifa Islam. Tamam. Faman ahabba Allah hana alaihi kullu shay. Siapa yang menjaga pakaian mahabbah tadi, dia bersihkan iaitu dia cinta Allah maka jadi baginya adalah lah apa jua yang selain pada Allah. Maksudnya kalau kecintaan pada Allah sudah ada dia akan rasa benda lain adalah benda biasa saja. Tapi kalau dia masih merasakan yang selain pada Allah tu lebih bernilai maksudnya dia perlu cuci lagi pakaian mahabbah tersebut. Faham tak? Wa man 'arafa Allah saw. Um faddal, faddal. Ahubba Allah, alaikum. Contohnya Saidina tak احد هانت علي نفسي aje nasi. Nasi yang agalah, agalah dari mana? Nasi berapa? Ada orang yang pun tak ada apa-apa. Tapi mati maut malam ini. Ada malah. Hah, Allah. Hah, ini. Hah, ini. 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 Ini ina saja maka contoh si nabilah radhiyallahu anhu ketika mana kena disiksa. tapi benda tu biasa bagi beliau beliau tetap sebut apa ahadun ahad ahadun ahad kerana ada mahabbatullah jadi takkan pilihlah walaupun dibagi peluang nak jadi hamba bebas sahaya ke tu nak bagi pangkat dia takkan pilih sebab nampak Allah yang pertama so ini wa man arafa allaha kullu shay pakaian yang kedua adalah pakaian ma'rifah. tadi yang pertama apa dia Mahabbah. Yang kedua adalah apa dia? Pakai apa? Ma'rifah. Ma Barang siapa yang kenal ma'rifah Allah, maka akan jadi kecil lah bagi di sisi dia setiap satu apa saja yang selain daripada Allah. Sebab dia ada Makrifatullah cukup bagi dia. Okay. Hmm. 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 Permulaan bagi Makrifatullah kenai diri. Kenai diri, kenai Allah. Kita kenai kita ni lemah, kita ini adalah yang teruk berapah, kita kenai manusia ini adalah sifat dia sementara dan sebagainya, maka kita akan kenai Allah yang maha pemaaf, Allah Ta'ala yang maha kuat, Allah Ta'ala tidak teruk berapah dan sebagainya. Maka kita akan kenal. Jadi, itu pakaian ma'rifah. Ma Jadi dia tak akan rasa macam diri dia tercela kalau dia tak tahu pun bab kedoktoran ke, dia tak tahu bab nur apa semua. Tapi kalau dia tahu bahawa Allah Ta'ala, cukup lah. Hmm. وَمَنْ وَحَدِ وَحَدِ اللَّهَ لَمْ يُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا Pakaian ketiga adalah pakaian Tauhid. Bahawa siapa mengesahkan Allah, maka dia tidak akan bersutu, mempersekutukan Allah dengan satu pun. وَمَنْ آمَنَ بِاللَّهِ أَمِنَا أَمِنَ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ Bahawa siapa telah iman dia ha, dengan Allah Azza wa Jalla, maka dia akan amanlah daripada setiap satu pun kalau orang kata hak ni pun dia tak takut dia akan aman tapi segaimana dia rasa takut yang selain Allah kena cuci lagi pakaian iman dia hmm kaifa amna tamam hmm. aminah min kulli syai hmm. wa man aslama lillah qallama yu'sihi siapa pula yang mana dia betul serah diri kepada Allah Islam tadi peng Islam maka kuranglah dia akan maksiat kepada Allah wa in 'asahu i'tadhara ilai tapi kalau dia telah melakukan maksiat juga dia akan minta ampun kepada Allah wa in i'tadhara ilai qabila uzruhu kalau dia minta uzur pun Allah Taala akan terima uzurnya fa fahimtu haina idzin makna qauli azza wa jalla wa siyabaka fa tahir surah mudassir ayat 4 maka saat selepas nabi yang salam bagi penerangan kepada saya pada malam itu qada tersebut barulah saya faham apakah firman Allah yang menyebutkan itu ya ya ayyuhal mudassil qum fa wa rabbaka fakabbir Wasiyabaka siyabaka pakaianmu itu hendaklah engkau bersihkan ianya daripada kekotoran habis sampai ini dahulu apakah pakaian tersebut ada lima kali lagi yang pertama pakaian apa al muhabba al muhabba Betubus ummak tubus auladak eh hukum dah mohabbat aywa eh, dan hmm. ba'du mohabbat ma'rifah ketiga tauhid keempat iman kelima macam mana lima pakaian ini perlu sucikan pada kekotoran ambil mohabbat dulu apa dia hmm. Hmm. kalau ada cinta Allah maka yang lain-lain adalah tidaklah bernilai. Soalnya, pakai apa? Ma Ma'rifah. Ma Kalau kenai Allah, ha? yang lain semua adalah Encik. Al-Arifillah. Al-Arifillah Abdul Hadi. Masya Allah. Ha? Sultanul Arifin Habib Captain Muhib. Ha? Yang ketiga adalah Pakaian apa? Pakaian tauhid. Pakaian tauhid jangan nak cuci. Man wahadillah, siapa yang tauhidkan Allah tidak akan mempersekutukan Allah. Kan? Yang keempat, bagi apa? Iman. Barang siapa yang beriman dengan Allah, dia akan rasa aman daripada setiap perkara. Okey. Yang kelima yang terakhir Islam. Kaifa Islam? Bi apa dia pakaian dia? Ha, suci daripada apa? Man aslama lillah qallama ya'sihi dia kan orang maksiat kepada Allah. Ha, kalau dia buat dia minta ampun. Kalau dia minta ampun pun Allah Taala akan terima ampun dia. Allah maghfir lana dhunubana ya Allah. Atmim -at -at lana nurana. فاغفر لنا يا الله إنك على كل شيء قدير جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا ما هو أهله duit dah sampai dah dobi mahu